gimana? Di Snow Village. Salam. Amin, amin, salam. Adik pakai. Adik. Adik punya lengan nak tukar kan? Nah, pergi. Tu harga dia. RM10 je nak main ais. Wow, sejuk. Sejuk. Sofia, sejuklah adik. Saya duduk kat sini. Walau wait sejuk. Cantik lah kakak. Adik. Sejuk lah mama. Hello. Hello. Adik picit. Kakak nak masuk dalam, masuk dalam. Kaki pun sejuk. Wow, masuk dalam. Bas, sejuknya kakak. Yang tak tahan lah kakak. Apa tu? Nau sit mana punya? Letak tak? Okey kakak bawa bas ke? Licin, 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 licin. Kejap, kejap, kejap. Adik main salji ke? Adik main salji ke? Ais, ais. Wah, sejuk. Bawa sejuk. Bawa pakai slipper. Ha, tengok. Pakai slipper. Aku dah cakap dah nak pergi tempat air. Pakai slipper. Ha, betul lah. Sejuk. Pakai kasut macam ni. Sejuk. Aduh, tu bukan sipu. Ya. Adik nak main tu. Dia nak masuk sini. Immersive Winterland. Ada Olaf, ada Olaf. Wow. Oh, dah pakai kakak masuk situ. Pakai tak? Nak masuk dulu. Okey. Okey, oh, makan tak. Okey. Adik Olaf. Dar. Abababababum. The cold are both so intense. Put them together, it just makes sense. Oh, okay, gambar. Wow, there is sky jumping. Snowboard. Papa main, papa. Kejap, kejap, tengok papa main. Eh, cepat, papa, cepat. Tangan besar je.
lagi tu takut. Masuk adik, masuk. Adik main tu kat dinding tu. Apa tu? Oh, dia keluar tu lah adik. Dia main tu. Tu, dia pusing tu. Pusing. Zombie, kakak zombie buang. Kakak baling kakak. Kakak,
Oh, dia jadi macam tu. Sofia, apa benda lah awak ni? Butterfly. Adik butterfly. Woo, adik tekan banyak butterfly keluar. Ada banyak butterfly. Okey, tekan. Adik sikit. Jangan apa? Okay, ni. Ha. Ini. Jangan lupa like, subscribe, comment, and notification. Bang, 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 bang.